Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, saya Mr.K, coach e-commerce anda. Pada tutorial ini, Mr.K nak sharekan dengan anda cara bagaimana anda nak onkan cash on deliver ataupun dengan kata lain COD di dalam kedai Shopee anda. Tonton sampai habis. Welcome back, saya Mr.K, coach e-commerce anda daripada SST Network. Jadi buat makluman anda seller Shopee, bahawa Shopee telah berikan anda satu features baru di mana anda boleh enablekan atau beri kebenaran kepada pembeli untuk memilih option cash on deliver. Apa dimasukkan dengan COD, cash on deliver, bermaksud customer hanya perlu bayar kepada courier setelah courier hantar produk tersebut ataupun parcel anda kepada customer. Bermaksud setelah customer terima barang dan dia terus bayar kepada courier yang hantar tersebut dan courier yang akan menerima payment daripada customer anda dan bayar kepada Shopee. Buat makluman anda, cash on deliver bermaksud customer ataupun pembeli anda akan membayar secara cash kepada courier yang menghantar parcel anda kepada customer. Jadi dengan kata lain, customer ketika membuat pesanan di dalam kedai Shopee anda tidak perlu membuat apa-apa bayaran. Dengan kata lain, courier akan bertanggungjawab ke atas payment yang diterima oleh mereka. Buat masa ini, hanya DHL yang telah disetkan oleh Shopee untuk membuat courier cash on deliver. Buat masa ini hanyalah DHL. Dan menurut Shopee, tidak lama lagi mereka akan onkan Ninja Van untuk option yang kedua. Dan juga ada Shopee Express. Tetapi Shopee Express ini limited kepada beberapa kawasan sahaja. Apa itu Shopee Express? Shopee Express ni dah macam DHL, macam Ninja Van. Ianya merupakan courier service yang dikendalikan oleh Shopee sendiri. Cuma buat masa ni tak banyak lagi tempat yang di cover. Hanya di kawasan-kawasan tertentu sahaja seperti di kawasan Selangor dan juga Kuala Lumpur. Jadi buat maklumat anda, apakah kelebihan kalau anda menggunakan cash on deliver? Yang pertama, of course, customer akan ada trust yang lebih tinggi ketika membeli di kedai anda. Sebagai contoh, anda menjual produk yang mahal berharga lebih kurang RM100 ke atas. Sudah tentu customer ni akan lebih yakin jika barang sampai di tangan mereka, barulah mereka serahkan bayaran kepada courier yang menghantar. Dengan kata lain, anda akan dapat tingkatkan jualan di kedai Shopee anda. Dan yang kedua, Shopee telah nyatakan bahawa untuk anda yang menggunakan cash on deliver option, anda hanya dikenakan 1% service charge. Seperti mana yang kita maklumkan, Mr. K ada explain dalam tutorial terdahulu, setiap seller dikenakan 2%. Jadi kalau anda gunakan cash on deliver, Shopee menyatakan bahawa akan kenakan anda hanya 1%, tidak termasuk SST. Benefit yang ketiga, anda yang menggunakan atau mengaktifkan sebagai seorang seller, anda aktifkan cash on deliver, anda punya produk itu akan dimasukkan dalam satu landing page khas ya, yang namanya adalah Shopee Special Cash on Deliver with Shopee Express dan juga DHL. Jadi kalau anda lihat di sini, Shopee akan bergili-gili masukkan anda punya produk di laman page di laman web tersebut, dan Shopee akan promotekan di dalam di dalam Facebook, di media sosial dan juga di dalam page Shopee sendiri. Jadi sudah tentu kerana belum ramai lagi seller Shopee yang aktifkan cash on deliver, jadi ini peluang untuk anda untuk dapat tempat yang awal di dalam landing page yang telah pun Shopee sediakan. Jadi yang keempat, selain daripada itu, Shopee juga akan hantar email kepada semua subscriber di dalam Shopee ataupun pengguna Shopee, akan alertkan kepada mereka bahawa landing page yang seller-seller yang ada buat cash on deliver ni. Jadi anda akan dapat increasekan sale memang agak tinggi berbanding dengan anda yang tidak menggunakan option cash on deliver. Yang keempat, Shopee janjikan bahawa mereka akan subsidize ataupun berikan satu voucher special untuk seller yang mengaktifkan cash on deliver. Jadi pengguna-pengguna ataupun pembeli di Shopee dapat menikmati voucher special daripada Shopee yang mana jika anda aktifkan cash on deliver. Dengan kata lain, customer ni akan lebih tertarik kepada seller-seller yang aktifkan cash on deliver dan ada logo cash on deliver di dalam kedai mereka.
Dan seterusnya yang terakhir, kalau kita tengok di dalam paparan Shopee, di dalam landing page Shopee, kalau melalui website, kita akan nampak ada satu option dekat sini. Kalau kita lihat sebagai contoh, kalau kita membuat carian di dalam Shopee, Swiss Shopper sebagai contoh, dan kemudian kalau kita scroll ke bawah, dia ada satu option menyatakan bahawa payment option cash on deliver. Jadi customer ada pilihan untuk klik cash on deliver sahaja. Dan kalau kita lihat untuk produk Swiss Shopper ni, tak ada lagi seller yang menggunakan option cash on deliver. Jadi ini adalah peluang untuk anda sebagai seorang seller di Shopee untuk aktifkan dan mendapat tempat yang atas sekali apabila customer memilih atau filterkan untuk payment cash on deliver sahaja. Jadi apakah proses flow untuk anda sebagai seorang seller yang aktifkan cash on deliver? Jadi yang pertama, customer anda akan klik kepada produk anda dan add to cart. Dan selepas add to cart, hanya pilih payment option cash on deliver. Dan kemudian apa yang perlu anda lakukan setelah receive order, ada satu button untuk anda klik arrange shipment ataupun arrange for COD. Dan kemudian anda hanya klik pada button tersebut dan anda print waybill DHL ataupun Shopee Express, menerima order daripada Shopee yang seperti dahulu. Sama saja, tak ada beza. Bezanya anda tidak akan terima payment dahulu. Jadi selepas anda print, anda hanya tampalkan parcel slip tersebut, waybill tersebut di dalam parcel anda dan serahkan sama ada drop off ataupun pick up daripada DHL ataupun Shopee Express. Dan kemudian anda hanya akan menerima payment setelah customer anda receive parcel anda. Jadi sangat mudah proses flow dia, sama sahaja seperti mana anda uruskan order sebelum ini daripada Shopee. Yang membezanya di button itu ada berbeza di mana akan dinyatakan bahawa arrangement for COD. Jadi anda boleh tengok balik dalam Shopee anda selepas customer menerima parcel anda dan membuat bayaran. Dalam tempoh 3 ke 5 hari anda akan menerima payment ataupun 3 hari selepas anda menerima parcel itu diterima oleh customer, anda akan menerima payment di dalam wallet Shopee anda. Jadi persoalan sekarang, bagaimana anda sebagai seorang seller nak onkan cash on deliver? Anda buka dalam Shopee Seller Center anda pergi di dalam bahagian shipping setting, dan apa yang perlu anda buat sangat mudah. Anda scroll ke bawah, pastikan anda ada DHL e-commerce dan kemudian anda klik pada button cash enable COD dekat sini. Jadi setelah anda onkan option COD, customer anda ada melihat, ada peluang untuk memilih, membuat pilihan ketika check out untuk membuat bayaran, sama ada membuat bayaran melalui online secara terus ataupun cash on deliver. Jadi begitu mudah. Ini adalah salah satu perkara penting yang anda kena tahu, di mana anda boleh upkan sales anda dengan memberikan trust lebih kepada customer anda bahawa anda mempunyai option untuk cash on deliver. Namun anda harus ketahui bahawa ada beberapa kelemahan di mana cash on deliver ini sebenarnya, kalau customer anda tidak menerima ataupun menolak parcel anda, ataupun pihak kurier tidak berjaya menghantar produk tersebut, parcel tersebut kepada customer anda, mungkin tiada di alamat tersebut, alamat tidak lengkap dan sebagainya. Dan apabila parcel tersebut di-return ataupun dihantar semula kepada anda sebagai seorang seller, ada possibility kotak kemik dan mungkin ada kata kerosakan yang mungkin berlaku. Namun itu tidaklah menjadi satu halangan yang besar. Itu hanyalah risiko yang kecil sebagai seorang seller yang mungkin anda akan terima ketika anda onkan cash on deliver. Jadi pada pandangan Mr. K, cash on deliver ini adalah penting ataupun bagus untuk anda sebagai seorang seller untuk upkan sales anda di kedai Shopee anda. Ingat, customer anda akan lebih trust kepada anda jika ada cash on deliver, terutamanya anda yang menjual produk melebihi daripada RM100, kerana customer confident parcel sampai baru bayar dekat courier tersebut. Jadi itu saja tutorial daripada Mr. K. Jika anda ingin ketahui dengan lebih lanjut, Mr. K ada sediakan link di bawah ini, ataupun anda klik pada website kemi.my, anda boleh download 2 video penting untuk anda ketahui bagaimana nak uruskan jika ada return waybill daripada customer anda. Jangan berlengah lagi, anda hanya download daripada link yang telah Mr. K sediakan dan anda boleh tonton video ini secara percuma. Itu sahaja daripada Mr. K. Semoga ianya bermanfaat untuk anda. Sila like, subscribe dan sharekan video ini kepada rakan-rakan anda yang ingin tahu mengenai cash on deliver, apakah kelebihan, advantage dan juga disadvantage, dan juga cara bagaimana ianya boleh dilakukan.
Itu sahaja. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam maju jaya untuk anda. Bye.